Hai semua, hari ini dalam dapur rasa Kak Ike nak buat hidangan kampung yang sangat sedap, membuka selera dan digemari ramai, iaitu kerabu jantung pisang. Nak tahu caranya? Jom kita masak. Mula-mula sangat kelapa parut tanpa minyak hingga naik bau harum. Kemudian tumbuk sikit supaya teksturnya lebih halus dan sedap bila kita campur dengan kerabu nanti. Seterusnya tumbuk pula lada hitam hingga lumat. Masukkan bawang merah dan tumbuklah lagi sampai bahan-bahan kita tu jadi sebati. Lada hitam tu kalau tak ada yang biji, boleh je guna yang serbuk. Seterusnya masukkan isi ikan sardin yang telah direbus. Nak guna ikan kembung pun boleh, tapi Kak Ike lebih suka guna sardin. Tumbuk perlahan hingga semuanya bercampur rata. Sambil tumbuk tu tengok-tengoklah, kot-kot ada tulang ikan yang tertinggal, boleh buang, barulah tak tercekik bila dimakan nanti. Dalam bekas besar, masukkan jantung pisang yang telah kita rebus dan hiris halus, bawang merah, cili padi dan kelapa parut sangan yang kita dah tumbuk awal-awal tadi. Gaul rata sampai semua bahan tu jadi sebati. Korang kalau nak kerabu tu rasa lebih pedas, lebihkan cili. Sediakan periuk kecil, masukkan santan bersama garam dan sedikit serbuk perasa. Panaskan menggunakan api kecil je, tak perlu sampai mendidih. Cukup sekadar garam tu larut dan santan tu sedikit pekat. Masukkan bahan tumbuk ke dalam bekas bersih jantung pisang tadi. Gaul-gaul sikit bagi semua bahan tu sebati. Gaul-gaul manja je, tak payah beria sangat. Kemudian tuang santan yang kita panaskan tadi. Gaul perlahan hingga semua bahan kerabu tu bercampur elok. Akhir sekali perahkan jus limau nipis. Kalau suka masam, boleh lebihkan limau tu. Sedapnya. Kak Ike memang suka makan kerabu masam-masam. Gaul sekali lagi untuk naikkan rasa segar dan seimbangkan rasa lemak santan. Dah siap kerabu jantung pisang kita. Lemak, masam, pedas, memang buka selera. Sedap ni, korang jangan lupa cuba tau. Nak tengok tim Rasa masak secara live? Jom intai RC kami di TikTok Majalah Rasa setiap Selasa dan Khamis. Ingat makan, ingat rasa, jangan lupa tonton.